Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Dr. Shahidan Kassim turun padang meninjau suasana malam keindahan limpahan lampu berwarna-warni di sekitar kolam biru River of Life. Tinjauan ini dilakukan untuk merancakkan kawasan tersebut sebagai pusat pelancongan dan destinasi utama aktiviti riadah warga kota serta menarik lebih ramai pelancong ke Kuala Lumpur. Turut hadir bersama ialah isteri Menteri Wilayah Persekutuan Datin Seri Syamsiah Mat Yassin, Ketua Setiausaha Kementerian Wilayah Persekutuan Datuk Seri Rosida Jaafar dan Datuk Bandar Kuala Lumpur Datuk Seri Mahadi Cik Ngah. Kolam biru yang dihasilkan melalui projek River of Life sejak 2011 ini telah disenaraikan sebagai World 10 Best Waterfront District menerusi Akhbar Independent UK pada tahun 2018 dan kini berada dalam fasa pembersihan sungai yang telah mencapai 92% daripada keseluruhan sasaran yang ditetapkan. Usaha-usaha pembersihan semula sungai dengan menaik taraf sistem pembentungan, penambahan perangkap sampah di sepanjang sungai dan memperkenalkan interceptor sistem bagi meningkatkan kualiti air yang selamat untuk kegunaan rekreasi orang ramai sedang giat dijalankan. Program transformasi Sungai Gombak dan Sungai Kelang sepanjang 110 km kepada ikan waterfront yang dinamik dan berdaya huni disasarkan siap sepenuhnya pada tahun 2024.